Oh, mati aku ni. Ada barang lah Zik, nak bawa. Drop, drop. Apa? Apa? Jangan lari. Dah. Oi, nice. Nice. Bete aku. Wei, tak boleh tu. Boleh. Oh, okey, aku tak boleh. Dapat lagi, dapat lagi ni so. Sial wei. Keluar-keluar terkelampau wei. Yang tu. Get EV ya. You wanna try this motherfucker draw? Go. Kau try ya. Yang depan sini. Ramai tu. Ada dua orang belakang kau kan? Tuh, tak patut saya pergi aku tak ada. Betul, betul, betul. Betul. Hey, aku tak nak KS tapi tak ada memaksa. Oh, aku nak dia bawa. Aku dah bawa arah yang berbeza lah. Tapi kalau kau nak mati boleh je. Lagi, kau preju-preju je dia. Macam mana? Primer mesti. Yes, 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 yes. But Razik cannot do anything. For me, ada. Ada makan jani ni. Nampak. Oh, itu? Tengah lu. Oh, boleh setiap ambil goose. Ui, berapa ramai babi. Bal, last hit, Bal. Bal, tolong lah. Kill dia, Bal. Kill dia, kill dia. Tak boleh gerak. Oh. Asyik abang. You can do this. Sama weh, bro. Apa saya? Apa dia sebenarnya? Tak ada. Tak boleh tu. Eh, budak tu toga. Dia macam ni mati. Eh, kat pasal. Aku dah lalai. Lalai dengan dunia. Ya Allah. Tak seseorang. Dia kepo aku. Ah, berani kau. Berani dia makan eh. Apa yang korang tengah lakukan? Oh no. Aku cuba datang, aku cuba datang. Degi, degi, monyet ya. Ini tak guna. Allahu Akbar. Dapat dong. Allah. Kenapa kamu, John? Allah. Kau kenapa tak? Shipping dah. Oh, sorry, Bal. Tak, damage tak cukup nak bangun dengan dia. Nice one. Yes. Nice one, nice one, nice one. Ni, oh, parai, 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 parai. Oh, Akbar. Bal, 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 bal. Mana dia tak tahu. Aku kena sula dah. Eh, sini wounded dia apa? Dia sama lah. Aku dibuat. Sebab aku ada support. Sebenar. Uish, ada over lah. Tak kena. Okay. Aku tak ada support. Aku tak ada. Aku tak betul je. Sabar, aku duduk diam. Sini tu, ada kat sini tu. Aku standby tu. Ada kat sini tu. Ah, hook. Sorong-sorong aku, sorong aku, sorong aku. Okay. Oh, nice one, nice one, nice one. Aku ada hook. Nice. No. Oh, drone! Nicely connected. Aku mah mau buat show tu. Kau curi show aku. Azul KS lah eh. Kau buat tetek. Dan masuk. Ah, hook ke? Aku pun tak tahu kan. Kau garang yang kena? Tidak. Oh, sorry dah. Aku boleh makan dia sebenarnya. Okay, bil nak habis tu. Allah. Makan, makan je. Ya, aku tak ada skill. Nak kata ulti CM. Allah, enak pula. Ni, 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 ni. Tolong aku. Tolong. Smoke lah. Wah. Oh, cantik. Tak
Okay, standard. Oh, tak ada apa lah, Mat. Apa, Mat? Huh. Oh, oh, cantik, yeah. Cantik, cantik. Kena mati, mati, mati. Uish, mati. Mati, doh. Panjang. Belacik, lah. Eh, boleh doh, naik atas high ground doh. Apa pula? Mati. Tapi Doom tu tak siapa yang selamatkan lah. Macam boleh tau, aku boleh datang. Korang boleh follow dia. I'm coming, my friend. Bapak keras ya Doom tu. Dia shivar. Kena, macam mana boleh berlaku itu, bang? Woi, kena dia tiba tak kena. Oh, buat macam mana? Mana? Nice, nice, nice. Kita terlepas di genggaman gue. Apa? Doom buka game ni? Ha? Tak, tu para email. Monkey, monkey. Tak ada. Asal kau keluar balik, Val! Stop! I will die, Val. No, you die. Aku keluar. Aku keluar. Aku keluar. Aku tak pasal. Aku rasa aku nak elak tadi. Aku pakai EE aku. Kau kejar ni tu tadi. Cepat tu Val kill. Kau tak ada kill. Atau ni. Kau ada kill. Cepat mati bang. Oh, oh. Doom ni main bagus ke? Kayu ke tu? Uish, depan muka ke bang. Stop kill. Okay, okay, okay. Sini, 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 sini. Ya, kita, kita. Ya, kita, kita. Oleh. Ya, kita, kita. Hmm. Tak tahu. Oh, dia UK. Cepat baik gudung dia. Tak kena tu. Tak kena. Tak kena. Doom ni makan cacat ke tu? Ni, tu aku nak tahu. No! No, pokok! Pokok! Sabar, sabar. Oh, tak ada. Tu, tu, dia tu. Tapi makin ada sini tu. Sakit tu. Oh, ada, ada. Ya, ada, ada. Dia ada info je. Dah ni tu. Dah sikit. Ada, ada, ada less eh? Ada less eh? Maybe. Laju semacam tu. Ada tu. Jangan lupa naik! Allah, apa lagi tadi? Sampai. Oi, Doom. Masuk. Sampai Doom. Laju. Kenapa dia laju? Dia punya Q dia... Sialah, turun di Invi tu. Jadi, del dia. Boleh lagi. Okay. Apa janji aku tahu lah. Oh, dia tu mati ke? Boleh, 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 boleh. Oh, no. Cun, cun, cun. Turun, turun. Hahaha. Nice one, nice one. Oh, lari pun seru lari. Nampak. Dia backward tau, backward. Dia RT kan, lepak lah. Jangan bagi dia ni keluar daripada semua. Wei, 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 wei. Oh, dia tengah mana? Speed target, speed target. Oh, mesti dia tengah annoying kan. Apa lu boleh buat? Cuma kita kill ni. Laju macam bay. Apa hal ni?
Okay. Life Stealer dia boleh buat cooldown reduction juga. Ulti tu. Oh, okay. Wih, aku tak sempat nani pun. Boleh go, boleh go, boleh go. Go, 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 go. Ni dia dah, dia dah blink, bai. Wah, bai. Mati tu. Oh, bapak lag. Ni apa pun. Eh, jam tu. Oh, sikit lagi, sikit lagi. Oh, tu ada nak hancur tu. Dia kacau tu orang. Kereta, buat kerja. Dia dah sempat. Nice, nice, nice. Nampak juga game best. Tak asyik saya dulu.